Assalamualaikum. Selamat datang ke channel The Dune Explorer. Okay guys, hari ni kita akan cuba unboxing sebuah storage box ataupun storage carrier yang popular di kalangan-kalangan kampus di luar sana. Tapi kenapa storage box ini? Jadi sebelum itu, mari kita unboxing dan buat review apa kelebihan box ini. Nama box ini adalah Risu Trunk Cargo. Saya order direct daripada Amazon dan baru sampai hari ini dan kita cuba lihat. Sebelum itu, jangan lupa like dan subscribe. Okey, trunk cargo ni ada beberapa saiz. Antara saiz yang saya tahu adalah 30 liter, 50 liter dan 70 liter. Model yang saya ambil ni adalah bersaiz 50 liter dan warna hitam seperti yang anda dapat lihat. Dan material diperbuat daripada polypropylene. Jadi, design yang dibuat oleh manufacturing ni daripada Jepun sangat baik dan sangat kuat dan sturdy. Kira kalau ada dua orang yang beli tadi pun masih tetap tak pecah, masih kuat dan tahan. Jom kita buka, tengok dalam ni macam mana. Okey, ni dalam dia. Kita lihat. Dan bawah dia macam begini. Di sini kita boleh letak wooden table. Kalau kita ada wooden table, kita boleh letak table lah. Kita boleh pakai untuk semata camping. Jadi kenapa orang ramai di kalangan campus suka box ni? Kerana ketahanan dia dan boleh buat sebagai meja. Tapi ini adalah model baru. So model baru ini dia gata dan boleh letak jugalah cawan atau minuman. Kalau model sebelum itu dia berbeza sedikit. Nanti saya tunjuk, saya bagi satu gambar. Itu yang model yang sebelum ni lah. Bahagian cover yang atas ni rata, kita boleh letak macam-macam lah. Kita boleh letak lampu, cawan ke apa sebagainya. Jadi semasa camping ni sangat berguna lah. So membantu kita jugalah. Maksudnya kalau yang tak cukup meja tu, kita boleh jadikan sebagai table lah. Dan juga sebagai kerusi untuk kita duduk. Tapi ada juga yang daripada brand ini, dia buat kerusi khas lah. Itu kena order asing. Okay, di sini kita dapat lihat ada gap di sini. Ini untuk kita boleh letak tali lah. Tali kita boleh ikat, kita letak roof rack ataupun nak kita nak secure dia, letak di, simpan di mana-mana supaya dia tak bergoyang dan jatuh lah. Di sini pun ada, kita boleh letak strap lah. Jadi kita boleh buat dua angle lah untuk letak strap ni.
Okay, saya seberat 80 kg dan kita melihat di sini memang sangat kuat, eh. Guys, apa yang saya boleh simpulkan tentang review yang kita buat untuk trunk cargo ni daripada Rizu Japan, kenapa dia menjadi antara pilihan lah untuk bawa ke campsite, kerana dia bukan sahaja untuk boleh bawa barang-barang camping kita, gear-gear kita, tapi dia juga boleh menjadi sebagai kerusi dan juga sebagai meja ataupun meja-meja tambahan, side table untuk letak kita punya gear, perkakas, pinggan mangkuk dan sebagainya. Dan design ni pun memang sangat amat baik lah. Dia boleh ikat dengan secure di mana-mana sahaja, di bumbung kereta dan sebagainya. Dan dia juga boleh letak secara bertingkat, dan dia ada groove di sini, so boleh letak secara stack lah. Dan juga boleh letak 2.25 liter trunk cargo juga di sini. Kalau di channel Japan tu, di Jepun tu memang ada tunjuk. Dan pelbagai kegunaan dia, bagi saya, saya recommend lah untuk dapatkan trunk cargo ni. Ok, insyaAllah kita berjumpa lagi di channel-channel yang lain. Dan jangan lupa like dan subscribe channel saya, The Dune Explorer, dan tekan loceng tu untuk dapatkan notification yang channel saya yang lain lah. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi. Ciao.